Hai semua, Assalamualaikum. Saya Cikgu Diana. Hari ini saya nak ajar macam mana kita nak sebarkan QR code apps Zepeto kita pada rakan yang minat apps yang sama. Okey, saya bagi contoh kat sini ada contohnya gambar seperti ni. Comel kan? Okey. Kita boleh share dengan kawan yang minat yang sama. Okey, mula-mula kita buka app Zepeto. Kemudian kalau cikgu perhatikan di sini, sebelah di hujung sebelah kanan ada butang profil, cikgu tekan. Profil ni memuatkan gambar-gambar dalam akaun Zepeto kita. Kalau lama dah kita memiliki akaun Zepeto, maka banyaklah gambar ada dalam profil kita ni. Okey. Di bahagian atas sebelah kanan tu, cikgu akan nampak simbol QR code. Cikgu tekan kat situ. Okey, inilah QR code yang kita nak tadi. Cikgu boleh save. Dia akan masuk dalam memori handphone cikgu atau cikgu boleh share dalam Telegram, save message sendiri dan boleh berikan pada rakan cikgu. Okay, biasanya orang yang minat benda yang sama, dia akan follow kita. Ni saya tunjukkan contoh macam mana kita nak ubah post gambar yang ada QR code tu. Kita hanya tekan je di bahagian background gambar tu, dia akan tukar sendiri. Saya tunjukkan beberapa contoh di sini. Ini background warna biru. Okey, itu saja perkongsian untuk hari ini. Selamat mencuba. Jumpa lagi. Terima kasih kerana berkunjung ke channel Cikgu Diana. Bye.